Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flip. Hari ini kita nak tunjukkan cara untuk membuat satu jenis kek yang unik, iaitu kek cawan teh susu boba. Kek ni mempunyai tekstur yang sangat gebu dan juga gabungan boba pearl yang sangat sedap. Okey, jom kita mula. Di dalam air yang mendidih, masukkan 100 gram black pearl. Masak black pearl sehingga 25 minit. Boba akan timbul apabila sudah masak. Seterusnya, rendamkan black pearl di dalam air yang sejuk. Rendam dalam air sejuk untuk mengelakkan boba melekat antara satu sama lain. Sediakan 100 gram gula. Masukkan 100 ml air panas. Kacau gula hingga larut. Seterusnya, tapiskan black pearl. Dan campurkan di dalam larutan air gula. Seterusnya, sediakan 60 ml susu segar. Masukkan 2 sudu besar serbuk teh segera. Kacau kedua-dua bahan hingga larut. Masukkan 2 biji telur. Kacau bahan tersebut hingga sekata. Seterusnya, masukkan 113 gram mentega. Putar mentega terlebih dahulu. Kemudian, masukkan 150 gram gula. Putar kedua-dua bahan hingga sebatik. Masukkan 160 gram tepung gandum. Masukkan tepung sedikit demi sedikit dan putarkan adunan. Tambahkan lagi tepung dan teruskan memutar. Masukkan pula 1/2 sudu kecil serbuk penaik. Masukkan 1/4 sudu kecil baking soda. 1/4 sudu kecil garam. Putar ke semua bahan hingga sebatik. Seterusnya, masukkan campuran teh. Putar adunan sehingga menjadi kental. Sediakan kertas acuan ke dalam cupcake mold. Masukkan 1 scoop adunan ke dalam setiap kertas acuan. Seterusnya, bakar pada suhu 160 darjah Celsius selama 15 hingga 20 minit. Masukkan 200 ml krim putar bukan tenusu. Putarkan krim putar bukan tenusu sehingga menjadi kental dan kembang. Setelah selesai, paipkan krim putar bukan tenusu ke atas kek menggunakan piping bag. Seterusnya, hiaskan kek dengan boba. Kek cawan teh susu boba kita dah siap untuk dihidangkan. Senang je kan nak buat kek ni? Cantik pula tu.
Korang semua kena cuba tau. Selamat mencuba semua.